Assalamualaikum, apa khabar? Hari ini saya ada di Kuantan, Pahang, di kawasan Paya Besar. Dan kat belakang tu ialah bengkel kawan saya, Bern Airbrush. Jadi tak ramai yang pernah pergi ke bengkel dia ni. Bengkel dia ni dia buat dekat rumah dia juga. So sangat selesa. Dan kita tengok apa yang Bern buat dalam bengkel dia ni. Bern Design. Assalamualaikum. Oh, kau tengok tu, ha. Kat kasut tu bang, lantai. Ha, Bern, apa khabar? Baik. Orang kampung aku ni. Buat benda ni? Tengah pasang CG 250. CG bukan 125? Ni special. Oh, yang ni special punya. CG125. 1250. Oh, enjin lain. Oh, enjin lifan. Eh, comel ni. Oh, tangki ni belum dah buat ke belum buat ke? Dah siap lah. Oh. Cuma nak kemas-kemas wiring, pasang exhaust ni. Black Widow tu. Black Widow ni? Hmm. Oh. Landmark kita. Evil Knievel. 4 meter ni? Dah asal lagi. Meter asal? Pami? Nombor plate tu tak tahan ni. MJ. Sekejap tak. Tengok dia jauh sikit. Oh. Tayar saya apa ni, Ben? Rim 18 depan belakang? Depan belakang. Size 4.0. So ini style apa ni? Cafe racer. Bukan flat tracker? Bukan. Wow. Patut ni, Bert. Kau restore V100 juga kan? Skuter yeah. Kan? So ni salah satu daripada ni lah. Ni klien punya ke? Dah siap lah ni. Klien punya? Klien ni. So apa yang kau restore semua sekali? Semua sekali. Tengok pandu pada owner. Oh. Owner nak macam mana, bajet macam mana. Nak full restore boleh, nak restore sikit-sikit pun boleh. Ikan ni pun kau restore kat dia. Tengok tu bersih tak bersihnya bengkel. Ha. So Bern ni memang terkenal dengan street cup dia. Kita pun dah feature banyak kali dah street cup dia. Yang putih kat belakang tu pun kita dah pernah buat. Ha. Dan kedai Bern ni juga dia buat stiker. Ha. Jadi apa kata kita duduk dengan Bern, kita tanya dia pasal restore V100. Okey, sekarang ni kita bersama dengan Bern. Bern, nama betul kau apa sebenarnya? Nama betul Muhammad Firdaus bin Ahmad. Muhammad Firdaus bin Ahmad. Ya, dulu kita pernah tulis kan? Ah, ha, pernah tulis. Ah, ha, Muhammad Firdaus bin Ahmad. Macam mana dapat nama Bern ni? Ini kawan-kawan lah ni. Kita ni sekolah dulu. Okey, Bern. Sekarang ni musim orang nak restore dan antara benda yang dia nak restore ialah Suzuki V100. Ha, yeah. Iaitu skuter zaman dulu 2 stroke engine 100cc kan? Ya, yeah, betul. So macam mana, apa kos itu sebenarnya? Dan sebenarnya awak boleh, kau boleh restore daripada yang buruk terus ke ataupun yang boleh bergerak ke yang gana? Kita boleh restore daripada A sampai Z. Daripada bangkai pun nak bagi hidup balik pun boleh. Ya. Yeah. Ha, so let's say daripada bangkai V100 bangkai kat belakang rumah langsung tak boleh start sampai hidup, berapa kos tu boleh kurang? Itu anggaran dalam 2000 lebih juga. 2000 lebih ya. So spare part dia memang ada. Ada lagi. Dapat daripada sini atau import ke dia? Kalau yang nak main, yang kalau nak yang biasa-biasa je, kat sini pun ada. Yang macam bukan bang Jepun yang rare-rare ni, tak ada lah kan. Macam cover set dia apa semua. Cover set tu semua ada jual lagi. Ah. Tak yang nak main rare-rare macam bang CE13, buatan Jepun ni tu, ah. Tu mahal lah lagi kan. Kena cari je lagi. Kena cari yang orang... Macam kamerita dia apa semua tu ada lah? Ada, semua ada. Semua ada lagi? Semua ada lagi. Yang selalu rosak ni apa dia biar ada ni? Yang selalu rosak ni? Pastinya selalu rosak pun barang-barang api dia lah. Coil magnet. Electrical dia. Electrical dia lah. Itulah selalunya. Selalunya problem tu lah. Dia punya carburetor okey? Carburetor pun betah juga lah. Ada, tapi tak selalu lah. Carburetor dia, dia pakai apa? Mikuni ke apa? Tak pasti lah. Tak ada pasal pada job dia. Tapi biasanya orang tukar carburetor lain lah rasanya. So, kebanyakan orang bila dia suruh restore tu dia nak buat stock standard ke ataupun dia nak buat drag ke apa? Yang drag kita buat lah. Itu buat standard je lah. Buat standard je lah. Ni buat standard je.
So kalau korang nak restore V100, sebab V100 ni untuk zaman saya dulu ni memang nostalgic jugalah. Zaman dulu siapa-siapa yang bekas mat scoot tu kan, dia macam geng-geng for you to see lah. Dia tak nak mengaku kan dia minat for you to see kan. Sama lah dengan geng skuter zaman saya dulu ni, yang dah bila dah tua-tua, dah umur dekat 50 ni, segan nak mengaku dia geng skuter dulu kan. Tapi tak apa, sebab V100 ialah salah satu skuter yang pada saya size dia sangat unik dan sangat sesuai untuk diletak kat rumah, buat pergi surau, buat pergi kedai, untuk anak yang ada lesen buat pergi sekolah. Sebab dia motor yang simple, betul tak? Motor kecil simple. Motor kecil dan simple. Dengan saya memanglah tak sesuai langsung lah. Aku duduk atas motor tu, tak ke mana pergi motor tu, bawah punggung aku ni kan. So, benda lain, Bern, benda apa lagi yang kau buat? Restore ke, modification ke? Macam ni, CG125 jadi 250 ni. Ini dia dah kira extreme sikit lah kan. Dia modified, tukar engine lah. Kita dah tukar nadi engine dia daripada 125 ke 250. Tapi owner ni pun dia tak bawa kan, dia bawa dalam area rumah dia lah kan. Bukan macam tu lah, owner ni memang koleksi, suka collect motor lah. Motor-motor custom ni. Jadi pun, kita ni duduk Kuantan tak? Market kat sini ni macam mana Kuantan? Macam kau kat KL tu kita tahu lah, tapi sebenarnya restorer ataupun orang macam kau ni tak banyak ada dalam KL. Dalam KL selalunya motor besar. So dia outskirt kat luar KL ataupun dekat negeri lain macam Kuantan ni. So ke dalam Kuantan ni market kau siapa sebenarnya? Market tak tentu pun. Orang Kuantan pun ada, orang luar pun ada. Macam Zigi ni orang KL. Orang KL? Macam orang dekat ni orang Bentong. Orang Bentong? So dia orang kenal melalui apa ni? Facebook lah biasanya. Facebook lah. Facebook dan kawan-kawan lah. Facebook kau apa nama dia? Bern Airbrush. Jadi kalau nak pergi tengok lagi hasil-hasil kerja Bern, Bern Airbrush kat Facebook dia, nanti kita tulis kat dalam link bawah tu. Bern ni agent dia bukan B-U-R-N tapi B-E-R-N. Bern. Okay? Alright Bern. Alright. Terima kasih banyak.